Wa qala sallallahu alaihi wasallam wa qala dan bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam semoga Allah merahmati baginda dan menyejahterakannya Idza apabila ra'aitum kamu melihat ar-rajula seseorang ya'tadu membiasakan diri al masjid ke masjid fashhadu maka hendaklah kamu bersaksi lahu kepada orang tersebut bil iman dengan keimanan ini salah satu hadis yang dibawa oleh Imam Al-Ghazali radhiyallahu anhu mana apabila kita melihat maka dalam hadis ini Nabi berkata kepada sahabat apabila kamu melihat seseorang yang membiasakan dirinya ke masjid maka hendaklah kamu menyaksikan baginya maksudnya hendaklah kamu menjadi saksi kepada orang tersebut bahawa dia mempunyai keimanan Di dalam hadis ini Nabi SAW menggunakan kalimat Fashhadu mana hendaklah kamu bersaksi dalam hadis yang lain, Rasulullah SAW memberitahu, sesungguhnya keimanan mempunyai 73 bahagian. A'laha yang paling tinggi ialah syahadatul la ilaha illallah. Maknanya tingkatan keimanan yang paling tinggi ialah penyaksian kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi difahami daripada hadis Nabi tersebut bahawa tingkatan keimanan. Tingkatan manusia tertinggi ialah manusia yang dikurniakan dengan syahadatu penyaksian. Apabila manusia tadi dikurniakan dengan penyaksian, maknanya dia melihat sesuatu dengan syariat dan hakikat. Orang yang dikurniakan dengan penyaksian akan menyaksikan sesuatu perkara dengan menggabungkan antara zahir dan antara yang batin maka itulah sebenarnya orang yang berilmu dan apabila orang seseorang tadi mencapai mertabat syahadah dialah yang dihukumkan orang yang mempunyai ilmu apabila dia dihukumkan mempunyai ilmu barulah dia layak menjadi saksi Maksudnya kita andaikan ada satu mahkamah ada orang yang nak didakwa jadi apabila orang tadi nak membuktikan dirinya tidak bersalah ataupun seumpamanya dia mestilah membawa saksi dan saksi tersebut mestilah saksi yang mempunyai ilmu untuk menjadi uh, penyokong penguat kepada sesuatu dakwaan. Jadi sekarang ni di akhirat apabila kita dihadapkan ke hadapan Allah Subhanahu Wa Taala maksudnya kita akan uh, dihisap sama ada ke syurga ataupun ke neraka. Jadi yang akan menyelamatkan manusia ialah al-iman. Maksudnya setiap orang yang menyelamatkan dirinya pada hari tersebut ialah al-iman. Maka apabila seseorang tadi ingin mendakwa ataupun ingin dihukumkan sebagai beriman di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala, maka dia memerlukan juga kepada saksi. Yang menjadi saksi, saksi yang... di dunia dan di akhirat bahawa orang tersebut beriman. Jadi persoalan ini siapakah yang akan menjadi saksi-saksi Allah Subhanahu Wa Taala di dunia? Maksud dalam satu ketika Rasulullah SAW dibawa satu jenazah di hadapannya dan sahabat Nabi memuji jenazah tersebut. Maka Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kata wajibat, wajibat, wajibat. Nabi ulang tiga kali. Eh. Maksudnya jenazah ni akan dikurniakan dengan syurga. Kerana sahabat-sahabat Nabi memujinya dengan kebaikan. Lepas tu selepas tu datang lagi satu jenazah, sahabat mencela jenazah tersebut. Maka Nabi SAW berkata, wajabat wajib juga. Maksudnya wajabat, wajabat Nabi ulang tiga kali. Lepas tu saya nak umat tanya, kenapa Nabi kata macam tu? Maka Nabi kata, jenazah pertama kamu puji dengan kebaikan. Maka wajiblah dia dikurniakan dengan syurga. Jenazah kedua, kamu puji dengan kejahatan. Nah, ha, maksudnya kamu cela, maka dia akan dimasukkan ke dalam neraka Allah. Tapi tu Nabi kata antum syuhada Allah fil ard. Nabi kata kepada sahabat dia kamu ialah saksi-saksi Allah di muka bumi. Di zaman Nabi SAW, saksi-saksi tadi ialah sahabat. Dan Nabi Muhammad SAW juga ialah saksi kepada kebenaran. Nabi-Nabi dan Rasul dan umat-umat yang terdahulu. Jadi dalam ayat yang lain Allah Ta'ala beritahu, Yashaduhul Muqarrabun. Maksudnya kitab Al-Abrar Lafi Naim. Maksud kitab-kitab orang yang baik tadi akan diletakkan ha, fi di dalam syurga yang tertinggi. Kemudian Allah Taala sambung dia kata yashhaduhul muqarrabun. Akan menjadi saksi kepada kitab tersebut al-muqarrabun. Orang-orang yang didekatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi orang yang didekatkan kepada Allah yang diistilahkan sebagai al-muqarrabun mereka lah yang akan menjadi saksi di akhirat ke atas seseorang bahawa dia tadi beriman ataupun tidak. Jadi sekiranya kita berdekatan dengan mereka dan sekiranya kita bersahabat dengan mereka dan sekiranya kita menghadiri majlis mereka, berguru dengan mereka, maka mereka lah yang akan menjadi saksi kepada kita di akhirat.